Dalam sebuah hadis riwayat daripada Aisyah radhiyallahu anha, kata dia, ma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Haritha fi jaishin qat illa amarahu alaihim walau baqiya ba'dahu istakhlafahu atau kama qal. Hadis riwayat Imam Ahmad dengan sanad yang hasan. Tuan-tuan, kita bila baca hadis ni kena habang status hadis supaya tidak jadi pertikaian. Orang zaman lah ni dia nak tahu hadis ni dia tak pernah dengar. Bila dia tak pernah dengar, dia nak tanya sahih ke tak. So menjadi tanggungjawab ustaz-ustaz yang mai duk terang ni, bila baca hadis bagi tahu riwayat siapa, apa status hadis itu. Dan tuan-tuan boleh senang-senang lah ni, banyak search engine. Tuan-tuan boleh balik buka Al-Mausu'ah Al-Hadithiyah misalnya. Al-Mausu'ah ni maksudnya ensiklopedia. Ada dalam bentuk apps, boleh download Al-Mausu'ah Al-Hadithiyah, ensiklopedia hadis. Tuan-tuan masukkan sebahagian daripada perkataan yang ada dalam hadis yang ustaz tu baca, pap, search, dia akan keluar tuan-tuan. Dia akan keluar hadis itu apa status dia. Ulama hadis mana kata apa hadis itu. Supaya apa? Masyarakat lebih berilmu, satu. Yang kedua, kita yang bercakap lebih amanah dengan Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Very important. Sudah hadis ni daripada Aisyah radhiyallahu anha. Dia kata, "Ma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Harithah fi jaishin qat illa amarahu alaihi." Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau dia hantar Zaid bin Harithah, siapa tuan-tuan Zaid bin Harithah ni, siapa? Anak angkat Nabi. Oh, tuan-tuan, kalau baca hadis jumpa nama Zaid bin Harithah, jumpa nama anak dia. Anak dia nama Usamah bin Zaid. Dia Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah ni dia start dengan dia jadi khadam kepada Khadijah beberapa tahun. Khadijah ambil Zaid ni jadi khadam dia selama beberapa tahun. Kemudiannya Nabi sallallahu alaihi wasallam merdekakan Zaid dan ambil Zaid jadi anak angkat dia. Cerita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang Zaid ni, banyak hadis cerita. Bila sebut kata Zaid, dia sebut hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zaid ni adalah hibbu. Hibbu, kita duk kata ya habibi, ya habibi, itu maksud dia apa? Kekasih aku. Hibbu Rasulillah maksudnya kekasih buah hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila jumpa nama Zaid bin Harithah, bila jumpa nama Usamah bin Zaid bin Harithah, hadis akan masuk, dia kata apa? Hibbu Rasulillah, ini kekasih hati, buah hati, kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia hantar satu pasukan tentera untuk pergi berperang, dan dia lantik kalau ada dalam pasukan tentera itu Zaid bin Harithah, Nabi pasti akan lantik Zaid sebagai komander pasukan tentera. Trust Nabi, kepercayaan Nabi kepada Zaid ni cukup dahsyat. Sehingga kan dalam hadis ni Aisyah radhiyallahu anha kata, Aisyah kata kalau Nabi hantar satu pasukan tentera, dalam pasukan itu ada Zaid bin Harithah, Nabi tentu akan bagi Zaid bin Harithah jadi komander, jadi panglima angkatan tentera. Nabi tentu akan bagi kat dia. Walau baqiya ba'dahu istakhlafahu. Aisyah kata apa? Kalaulah, pada pendapat Aisyah, Aisyah kata kalaulah Zaid ni panjang umur, Nabi wafat, dia ada lagi, Aisyah kata salah seorang yang akan dilantik jadi khalifah ialah Zaid bin Harithah. Sampai macam tu Aisyah kata, bukan Khadijah kata. Kalau Khadijah kata tak apa, pasal dia pernah jadi khadam Khadijah. Ini Aisyah kata. Aisyah kata apa? Kalaulah Zaid bin Harithah ni panjang umur, Nabi wafat, dia ada lagi, pasti dia salah seorang yang akan menjadi pengganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Start pada ni tuan-tuan, kita faham bahawa Zaid bin Harithah ini bukan calang-calang orang.
Hebat dia ni. Baik. Nak cerita kata sayang Nabi ni kepada anak angkat ni sampai macam tu. Dalam sebuah hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, kata dia, ba'atsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'san wa amara alaihim Usamah bin Zaid fatta'ina an-nasu fi imratihi au fi imaratihi. Ada dua riwayat, satu kata imratihi, satu kata imaratihi. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala in tata'anu fi imratihi faqad kuntum ta'anuna fi imrati abihi min qabl. Wa aymullah in kana la khaliqan li imrah wa in kana la min ahabbin nasi ilayya wa inna hadha la min ahabbin nasi ila ba'da. Atau kama qal, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ibnu Umar, anak Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari hantar satu pasukan tentera. Nabi bagi yang menjadi ketua ni ialah Usamah bin Zaid. Hak tadi cerita bapak dia Zaid bin Harisah. Bila anak ni Usamah bin Zaid ni besar, dia pi perang, kalau Usamah ada, Nabi lantik Usamah jadi panglima. Begitu sekali sayang dan percaya Nabi kepada dua beranak ni. Fata'anan nasu fi imratih. Sudah jadi satu hal. Tiba-tiba sekali Nabi lantik Usamah bin Zaid untuk bawa pasukan tentera pi perang, Nabi dapat feedback. Nabi dapat maklum balas balik, kata orang duk kecam dia. Depa duk kata dekat dia. Depa duk kata Usamah bin Zaid ni tak boleh jadi pemimpin. Usamah bin Zaid ni macam tu macam ni. Orang tuan-tuan, manusia tuan-tuan. Manusia. Kita tak akan jumpa satu keadaan di mana satu orang semua orang suka kat dia. Tak akan ada keadaan tu. Hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam hebat tu pun ada orang tak berkenan kat dia. Cari macam-macam cerita, buat cerita tentang dia. Apatah lagi orang biasa. Usamah bin Zaid bin Harisah dilantik oleh Nabi. Nabi lantik dia untuk jadi panglima tentera. Tiba-tiba dalam pasukan tentera tu, mereka duduk taruh dia. Mereka duduk kecam dia. Mereka duduk komplain dia. Mereka duduk tak puas hati dekat dia. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala. Bila benda tu sampai ke pengetahuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bangkit berdiri di depan pasukan tentera yang balik ni. Nabi kata in tata'anu fi imrati faqad kuntum tata'anuna fi imrati abihi min qabl. Nabi bangkit, Nabi kata kalau sekiranya hampa kecam Usamah, sama macam hampa kecam bapa dia Zaid bin Harisah. Kalau hampa kata dekat dia, kalau hampa tak puas hati dekat dia, kalau hampa duk condemn dia, kalau hampa duk hina dia, kalau hampa duk cari kelemahan dia, sama macam hampa duk kata dekat bapak dia dulu, Zaid bin Harisah. Wallahi, Nabi kata demi Allah, in kana la khaliqan li imrah. Nabi kata demi Allah, dia ni, Nabi tunjuk dekat Usamah, dia dilahirkan untuk menjadi pemimpin, Nabi kata. Tuan-tuan, Nabi defend dia sampai macam tu sekali. Nabi kata demi Allah, dia dilahirkan untuk jadi pemimpin. Wa in kana la min ahabbin nasi ilayya, kalau sekiranya bapa dia dulu orang yang aku paling sayang. Wa inna hadza la min ahabbin nasi ilayya ba'da, maka ini Usamah ni menjadi orang yang aku sayang sekali lah ni. Nabi kata kalau pak dia dulu aku sayang, dia ni aku sayang. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi sampai macam tu, nak suruh diam orang-orang yang tak puas hati ni.